Jauh itu ya. Waduh. Jauh. Wih, bapak besar wih. Bapak besar. Wih. Ya Allah. Tuan, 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 tuan. Drag, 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 drag. Assalamualaikum guys. Salam seret sangat tu hobi guys. Alhamdulillah guys. Welcome to my channel guys. Alhamdulillah hari ni guys kita nak pergi boating. Kan? Kali kedua aku boating kat sini. Yang first putus guys. Kan? Memang geram lah. Putus memang tak ada rezeki kan. Dia ambil tepi, dia ambil serong kan. So insyaAllah pagi ni kita cuba lagi. Kita jumpa atas bot. Assalamualaikum. Stay tuned guys. Jom. Terima kasih kepada semua subscribers yang menyokong channel ni. Dan juga selamat datang kepada penonton baru. Nama aku Fazrul. Hai. InsyaAllah hari ini kita nak boating. Nak cari toman dengan pickup bass. Kalau ada rezeki, InsyaAllah stay tune. Yang penting jangan lupa tekan butang like dan juga butang share guys. Dan subscribe my channel guys. Okay guys, stay tune guys. Jom. Depan ni. Okay. Oh, pick up. Pick up. Oh, boom. Yes, Allah lucu pick up. Okay, cukup. Hah? Okay, sini. Okay guys, kita mancing guys. Pick up pagi-pagi guys. Terus pagi. Terus pagi. Alhamdulillah. Okay. Allah batu tinggal. Tak bawa batu. Pagi ni kita nak guna nak gunakan ni guys, Surface Cruiser ESP. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Na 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 na. Allahu Akbar. Okay guys, so kita akan gunakan top fan slash bait ni. Yang lepas aku punya putus. Nak cek yang saiz kan. Patin. Ni depan ni dia, depan ni dia, depan ni dia. Dia tu dia, confirm. Confirm, tak ambil je. Bombain belakang ni. Tak nampak tu. Oh, wui, kena. Yup. Yup. Aduh, putus. Bombain belakang ni. Tak nampak tu. Oh, kena. Yup. Putus guys. Weh, what's wrong weh? Putus weh. Ni ESP bagi baru kan. Oh my god. Wow. Bos ESP bagi baru. Thank you bro Jun. Thank you bos Jun. Jom. Cetin. Tembakang kot. Okay guys, jom kita try guys. Kotak jangan lupa simpan. 3 kotak layak masuk ESP. Punya tak ingat. Okay geng. Ah, makin ke tepi lah kita ni. Dah makin ke tepi tak macam boating kan ni. Yes. Mantap dah. Rempit jalanan. Mantap. Masuk lambok. Buah air sikit.
masuk ikan tu. Nanti kan bubur pakai apa cendok. Mantap, idas first strike. Toman rempit. Mana? Besar gila. Besar gila jatuh tadi. Besar. Tak sampai. Woi, woi, woi. Woi, besar, besar, besar. Yup, yup. Yup, yup. Besar, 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 besar. Drag keluar. Yup. Besar, besar. Ya. Ya. Jatuh terambil. Ya. Besar, besar, besar. Alhamdulillah. Patut tak bagi dia bagi tadi. No. Bagi dia buat tu ya. Drag keluar, drag keluar. Mantap. Alhamdulillah guys. Daripada pagi aku kumpau, aku miss call dia kan. Dia ada rekor. Dia bagi yang kasar sikit lah. Alhamdulillah. Saya dalam 2 kilo, 2 kilo lebih lah ni. Alhamdulillah guys. Start menggunakan clone Ofmer X-Rap clone. Padu guys. Tali Emo 8 memang jangan khawatir lah. Memang padu lah. Tali Emo 8 30 lb. Emang jangan risau, insyaAllah tak putus punya. Okay guys, kita sambung lagi mancing. Stay tune guys. Sup. Jauh situ. Tu. Wuih, bapak besar wuih. Bapak besar. Wuih. Ya Allah. Tuan. Drag. Alah lucut. Alah lucut guys. Aduh, besar weh. Serius besar. Wuih, bapak besar weh. Bapak besar. Wuih. Guys. Aduh. Kasau hitam. Dia nak. Dia punya ngambil tu jahat weh. Aduh. Weh gigil weh. Aduh, yai. Guys, alhamdulillah guys, selesai sesi memboting kita guys. Alhamdulillah, walaupun terlucut guys nombor 2 tu, bapak besar weh. Memang besar nombor 2 tu kan. Sebab aku punya gewang tu pun gewang lama guys. Gewang-gewang aku pakai zaman dekat Petajaya dulu, kan. Memang dah berkaratlah gewang tu. Kan. Rezeki kan. Nak buat macam mana kan? Next time dia ada lagi. Dia ada situ. Jangan risau. Dia nak pergi mana kan? Okay guys, by the way guys, terima kasih sebab menonton sampai habis dan juga terima kasih sebab menyokong channel ini guys. Jangan lupa tekan butang like guys. Tekan butang like dan juga subscribe my channel guys. Okay guys, jumpa lagi guys. Stay tune. InsyaAllah guys, sampai 10k akan ada giveaway guys. Stay tune guys. Assalamualaikum. Bye bye. Okay guys, jom pergi depan ikan ni. Hidup tak ikan ni. Hidup lagi guys semua. Hilang rupanya.
Right, tu lah pakaian kecil tu. Kecil sikit. Wah, ni lepas situ. Nampak jauh sikit. Okay guys, ni yang besar guys. Jadi ke tak? Okay guys, yang kasar guys. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat. Guys, check out.